Baik saudara, dengan 88 kematian dan lebih 38 ribu kes dilaporkan sehingga penghujung Mac situasi kes denggi dilihat amat membimbangkan. Adakah faktor cuaca panas disebabkan El Nino sekarang ini menjadi antara punca kepada peningkatan kes-kes denggi? Dan apa pula langkah terkini yang akan diambil Kementerian Kesihatan? Dan untuk berbicara secara lebih lanjut mengenai fokus kita pada hari ini, Bersama kita di studio Dr. Rosnani Mudin, Ketua Sektor Penyakit Bawaan Vektor Bahagian Kawalan Penyakit Kementerian Kesihatan. Terima kasih Dr. kerana sudi untuk bersama kami pada hari ini. Terima kasih. Terima Memperkatakan juga. mengenai topik yang agak um, panas juga mengenai denggi ya. dengan beberapa kematian yang telah dicatatkan. Dikatakan dengan adanya dengan kejadian El Nino ni doktor mempengaruhi kes-kes denggi. Adakah perkara ini benar? Uh, ya, yeah, seperti yang dimaklumkan oleh Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi pada awal tahun ini, yeah. uh, di mana kita akan mengalami uh, fenomena El nino yeah. iaitu fenomena panas dan kering. Mm -hmm. uh, dan cuaca memang memainkan peranan yang sangat penting dalam mempengaruhi... Um, uh, tabiat nyamuk dan juga uh, kejadian kes denggi. Uh -huh. Dan apabila panas contohnya nyamuk ni dia akan lebih aktif menggigit ya uh -huh. eh, berbanding uh, pada hari uh, suhu biasa. Uh -huh. uh, yeah. Dan gitu juga bila ada hujan dia akan ada tem banyak tempat pembiakan uh -huh. untuk nyamuk-nyamuk uh, ni membiak. Uh -huh. Dan faktor-faktor ini menyumbang kepada bilangan kematian, jumlah kematian telah dicatatkan. Ya. Dan sememangnya nyamuk Aedes ni akan lebih aktif bila berada dalam cuaca panas. Ya. Dan dan ya. sekarang ini adalah cuaca yang amat sesuai untuk untuk nyamuk Aedes. Ya. Uh -huh. Dan Ishak... statistik doktor, a ya. uh, kes denggi ter kematian terbaru hmm. jika hmm. tadi saya sebutkan tadi Uh, penghujung Mac 87 kematian, mm -hmm. 37 ribu dilaporkan okay. sehingga penghujung Mac yeah. Yang terbaru sehingga hari uh, ini? Sehingga semalam. Semalam. Sehingga ya. semalam itu 6 April kita dah ada 88 kematian. 88 kematian. Uh, dan 30 ribu, uh, 38 ribu 23 case tinggi yang dilaporkan. Uh, ini berbanding dengan 34,774 pada tempo yang sama tahun lepas uh, dengan 100 10 kematian eh. Mm -hmm. Jadi kita ada peningkatan kes uh, walaupun bagaimanapun uh, terdapat pengurangan jumlah kematian denggi mm -hmm. uh, pada tahun ini berbanding mm -hmm. tahun lepas. Ya. Yeah. Baik ta tahun lepas seberapa doktor? Tahun lepas keseluruhannya uh, kita men menerima laporan sebanyak 336 kematian sepanjang tahun dan bagi tempo yang sama uh, pada sehingga semalam uh, pada tahun lepas adalah 110. Mm -hmm. uh, pada tahun ini kita ada dah 88 kematian mm -hmm. yang dilaporkan. Ya. Yeah. Doktor, apa sebenarnya antara faktor utama peningkatan kes denggi ini? Uh, seperti yang kita selalu bincangkan yeah. uh, pertama sekali uh, persekitaran eh. Uh, persekitaran kita yang kondusif yeah. untuk tempat nyamuk membiak. Maksudnya persekitaran yang kotor yang tidak bersih dan banyak tempat-tempat pengliahkan. Uh -huh. Ini berpunca daripada uh, kerana banyak sampah-sampah tidak diurus dengan baik uh, dan juga banyak uh, uh, tabiat manusia yang membuang sampah merata-rata uh -huh. maksudnya tidak diurus oleh individu tersebut dan uh -huh. juga pihak-pihak uh, yang tertentu uh -huh. yang untuk menguruskan sampah ini Uh, itu yang menjadi punca utama di hmm. samping tu kita ada sudah tentunya urbanisasi yeah. ya mempengaruhi pergerakan populasi semasa cuti Uh, dan juga tabiat nyamuk tadi uh -huh. yang dipengaruhi oleh cuaca yeah. dan juga virus tersebut. Kita uh -huh. ada empat jenis virus dan virus ini uh, dari segi peratusannya yang wujud di komuniti berbeza-beza. Ber, yeah. Dia akan mula-mula uh, den 1, selepas tu den 2, den 3 dan ini akan mempengaruhi imuniti uh, komuniti uh -huh. sehingga menyebabkan uh, berlaku peningkatan kes sekiranya terdapat stereotip baru yang berubah dalam komuniti tersebut. Hmm, baik, itu dia antara uh, faktor-faktor utama peningkatan kes-kes uh, denggi. Uh, dan ada juga uh, laporan yang menyatakan, Doktor, jika sebelum ini uh, simptom yang dikesan adalah demam panas dan sakit sendi. Tetapi hmm. kini ia berubah kepada demam biasa diikuti sakit perut dan cirit-birit yang jarang berlaku kepada hmm. pesakit uh, demam denggi sebelum ini. Sejauh mana, Doktor, perkara ini, uh, kebenaran ini? Ya. Uh, kita bila kita membuat analisa Kementerian Kesihatan membuat analisa pada 2 4 hingga 5 tahun yang lepas uh, banyak pesakit datang dengan demam uh, kemudian uh, apabila mengalami komplikasi pendarahan dan uh, syok uh, kejutan uh, shock syndrome mm -hmm. tapi sejak 2 tahun kebelakangan ini analisa Kementerian Kesihatan menunjukkan komplikasi ini berlaku lebih awal uh, mm -hmm. tidak lagi uh, 5 hingga 6 hari selepas bermula demam tetapi komplikasi berlaku contohnya kurang daripada 4 hari, sama ada 2 hingga 3 hari telah berlaku komplikasi pada pesakit tersebut. Dan komplikasi ini melibatkan contohnya gangguan organ, hati, buah pinggang ya. dan juga terdapat jangkitan pada otak. Tak mm -hmm. jadi ini merupakan uh, manifestasi klinikal dia telah berbeza daripada yeah. 2 hingga 3 tahun yang lepas. Mm -hmm. Baik dan juga kerap orang bertanyakan banyak petua untuk uh, mengubat denggi seperti minum air kelapa, makan ketam dan sebagainya. Ini perkara-perkara mm -hmm. yang kita selalu dengar apabila seseorang itu mm -hmm. uh, dikatakan uh, terkena jangkitan denggi. Mm -hmm. Adakah benar sebenar perkara ini? Uh, uh, untuk uh, kajian uh, mengenai Uh, air kelapa dan ketam ni di, di Malaysia belum ada dilaksanakan. Mm -hmm. uh, tetapi uh, apabila kita melihat kepada dipanggil coconut water, air kelapa. Mm -hmm. uh, banyak center-center uh, di luar negara ya terutamanya di negara uh, uh, negara Pasifik ya eh, uh, di mana banyak contohnya di Hawaii banyak kelapa kan. Mm -hmm. uh, mereka ada satu center yang membuat kajian the coconut water dan Dimaklumkan bahawa Coconut water ini mempunyai banyak khasiat mm -mm. Contohnya mineral yeah. uh, Zinc uh, Magnesium, vitamin B Dan mineral-mineral uh, uh, yang lain Dan secara tidak langsung Mungkin ini adalah minuman Semula jadi yeah. uh, Dan juga mempunyai khasiat Mm -hmm. Apabila dikaji dan uh, saya rasa tidak salahlah kalau mm -hmm. untuk uh, pesakit nak minum ataupun uh, kita kita pada mm -hmm. masa cuaca panas yeah. pun boleh, boleh minum air kelapa mm -hmm. uh, dan kelebihannya air kelapa ni dia tidak ada sugar dia mm -hmm. tidak macam um, minuman berkarbonat yang hmm, lain hmm. yang mempunyai banyak sugar yang boleh menyebabkan obesiti hmm. sekiranya diambil berlebihan Manakala hmm. yang makan ketam, bagaimana? Uh, ketam belum ada kajian, kajian dilakukan kan? tetapi uh, ketam juga adalah makanan kita, hmm. uh, makanan yang selalu kita makan dalam hidangan-hidangan yeah. uh, dan selagi kita tidak allergic kepada ketam, saya rasa tidak, tidak menjadi tidak ada masalah, masalah hmm. untuk makan ketam. Baik Doktor, dilaporkan bermula pada isnin depan, Kementerian Kesihatan akan melakukan operasi penguatkuasaan Bantra Sedenggi secara besar-besaran. Mungkin doktor boleh perincikan sedikit. seperti ya seperti yang dimaklumkan oleh yang berhormat Menteri Kesihatan mm -hmm. pada minggu lepas bahawa sebagai langkah uh, tindakan awal yeah. sebab kita tahu akan ada lagi satu peak peak yang peningkatan kes sangat ketara selalunya berlaku uh, pada bulan Jun, Julai dan Ogos. Ini mm -hmm. melihat kepada tren tahun-tahun lepas. Uh, jadi, uh, untuk menghalang peningkatan ini, tindakan kita ialah melaksanakan penguatkuasaan secara besar-besaran yeah. yang ditumpukan di kawasan hotspot uh, atau bermasalah dengi dan uh, ditumpukan kepada premis-premis kediaman dan juga persendirian. Mm -hmm. uh, ini adalah sebagai usaha Kementerian Kesihatan untuk meningkatkan kesedaran mm -hmm. uh, rakyat biasa individu yeah. bahawa pencegahan ini sangat penting mm -hmm. uh, di samping tu a uh, memastikan bahawa tiada pembiakan yang yang banyak mm -hmm. uh, di kawasan kawasan bermasalah mm -hmm. denggi uh, dan untuk itu penguatkuasaan di uh, tapak-tapak binaan juga diteruskan eh hmm. seperti sedia ada dan dipergiatkan. Baik doktor tadi dah cakap uh, mengenai pencegahan dan saya juga ingin mengetahui bagaimana doktor melihat uh, sikap masyarakat orang ramai mengenai kesedaran betapa bahayanya denggi ini. Uh, memang uh, seperti pemerhatian uh, dan uh, banyak kajian yang dilakukan di di negara ini uh, menunjukkan bahawa tindakan masyarakat untuk melaksanakan aktiviti pencegahan contohnya memeriksa rumah mereka setiap minggu membuang bekas-bekas yang mengandungi eh sangat rendah kalau saya tak silap dalam uh, kajian National Health Mobility Survey hanya kurang kurang daripada 20% mm -hmm. komuniti kita melakukan aktiviti ini jadi Kementerian Kesihatan sentiasa mempergiatkan usaha bagaimana nak memotivatekan masyarakat mm -hmm. ni untuk membuatkan aktiviti ini dan menerapkan nilai-nilai ini daripada kecil. Mm -hmm, yeah. Di sini kita juga mendapat bantuan daripada Kementerian Pelajaran Contohnya, yeah. mereka membuat garis panduan untuk pencegahan denggi dan melibatkan kanak-kanak ini daripada kecil daripada mm -hmm. usia muda untuk melakukan aktiviti Su uh, yeah. search and destroy supaya gitu. ia menjadi budaya. Ya, ya, ya. Baik, Doctor nasihat kepada orang luar, kepada pengguna. Uh, seperti yang uh, selalu kita uh, maklumkan bahawa uh, pencegahan denggi amat mudah. Kita perlu menjaga kebersihan persekitaran kita. Kita perlu mengelakkan membuang sampah merata-rata, mm -hmm. mengurus sampah kita dengan lebih baik. Kerana bekas-bekas ini yang menyediakan uh, banyak tempat-tempat pembiakan untuk nyamuk dan uh, menjadikan kawalan kita sukar. Ha? Bila populasi nyamuk meningkat sebab banyak tempat dia untuk bertelur... Uh, kawalan pencegahan kita menjadi sangat sukar. Hmm. Jadi untuk kita mengawal denggi mengurangkan kematian dari 88 ni kepada satu uh, angka yang yeah. rendah uh, kita mesti semua orang mesti ber mengambil tindakan hmm. bukan hanya kementerian kesihatan. Kerana uh, kementerian kesihatan tidak boleh melawat ke 28 juta rumah Siap. yang ada di Malaysia. Hmm. Jadi kita mesti mengambil tanggungjawab bahawa kesihatan kita, keluarga kita, uh, suami isteri, anak, ibu, ayah kita adalah tanggungjawab yeah. keluarga tersebut. Mm -hmm. individu tersebut. Mm. Baik itu dia nasihat kepada masyarakat di luar sana dan terima kasih kita ucapkan kepada Dr. Rosnani Mudin merupakan ketua sektor penyakit bawaan vektor bahagian kawalan penyakit Kementerian Kesihatan di atas penerangan dan juga Mengenai fokus kita pada hari ini mengenai denggi dan juga El Nino dan sememangnya doktor ya. dengan cuaca sekarang yang panas El Nino ini menyebabkan nyamuk de uh, denggi uh, beraktif ya. uh, dan sentiasa berhati-hati.